Bekas ahli Lembaga Pengarah Lembaga Kemajuan Tanah Persekutuan Felda dihadapkan ke Mahkamah Session Kuala Lumpur hari ini atas 14 pertuduhan rasuah berjumlah RM23,540.68. Datuk Nur Ehsanuddin Muhammad Harun Narashid, 56 tahun, yang juga bekas ahli Parlimen Kota Tinggi, bagaimanapun mengaku tidak bersalah selepas pertuduhan menerima bayaran ansuran kenderaannya itu dibacakan di hadapan Hakim Azman Ahmad. Hakim Azman Ahmad juga membenarkan tertuduh diikat jamin sebanyak RM30,000 dengan seorang penjamin serta mengarahkan tertuduh melaporkan diri di pejabat SPRM pada minggu pertama setiap bulan.